Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa al ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa al ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al 'alimul Hakim الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين أما بعد الحمد لله الحمد لله شكر kepada الله سبحانه وتعالى dengan limpah rahmat kasih sayang daripadanya Alhamdulillah dapat sama-sama kita menunaikan Salat fardu subuh secara berjemaah Alhamdulillah Di rumah Allah yang penuh keberkatan ini Surau Haji Maksum Jalan Khamis Alhamdulillah Syukur Alhamdulillah uh, Kuliah dalam perubatan Islam dapat diteruskan dengan izin dan kehendak Allah Muslimin yang dirahmati Allah Alhamdulillah InsyaAllah hari ini kita terus uh, sambung kuliah pada yang lepas Pada bulan yang lepas Iaitu daripada satu tajuk Mengapa jin ini mengganggu manusia apa jalan-jalan syaitan ini boleh masuk ke dalam tubuh badan manusia. Ya kita refresh balik ya ada 10 sebab, 10 jalan yang boleh ya jin ini masuk ke dalam tubuh badan manusia tak kiralah apa jenis jin pun. Ya, yang pertama apa jalan yang dia ada untuk masuk dalam tubuh badan manusia ini yang pertama adalah disebabkan lemahnya semangat dan roh kita. Ya, maksudnya bila roh kita ini dah lemah, Banyaknya sifat maksiat, banyaknya maksiat yang kita lakukan, banyaknya sifat-sifat mazmumah di dalam hati kita, maka sangat mudahlah syaitan ini untuk masuk. Yaitu perkara yang pertama, perkara yang kedua, iaitu tidak berpegang pada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tinggalkan sunnah-sunnahnya. Ya. Contoh, kita masuk toilet tak baca doa, kita tidak menjaga adab ketika tidur. Ya, kita tak membaca bismillah ketika membuang sesuatu. Jadi sunah-sunah ini sangat penting untuk kita amalkan secara istiqamah, secara konsisten. Ya sebenarnya ia menjadi asbab kepada perisai daripada gangguan makhluk halus ini. Sebab dia nak masuk ke dalam tubuh badan kita bukan satu perkara yang mudah. Dia cari peluang, dia cari ruang untuk masuk. Bila ada peluang antaranya inilah peluang yang dia ada. Ya, dan akhirnya mengganggu kita seumur hidup kita. Dia dah masuk, nak keluar, bukannya mudah. Nak masuk pun susah, nak keluar lagi susah. Jadi kita kena betul-betul lah berpegang dengan sunnah Nabi ini agar kita terhindar daripada serangan gangguan makhluk halus ini. Yang ketiga adalah sifat marah yang bersangatan ataupun panas baran. Panas baran ini juga satu sifat ya, yang boleh membuka ruang syaitan ini masuk ke dalam tubuh badan. Kita dah jaga dah semua. Cuma masalah ini yang tak boleh kita handle kadang-kadang. Bila nak marah kita tak dapat tahan, kita lepaskan kemarahan kita, kita ikut nafsu amarah, akhirnya dia akan masuk. Dia nampak dah peluang ni. So dia akan masuk dan mengganggu lah hidup kita. Yang keempat, perempuan atau lelaki yang suka bersoleh ataupun disebut sebagai tabaruj. Ya, tabaruj ini juga satu perkara yang di, ya, dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, bila kita melakukan tabarus ini juga syaitan sangat kuter. Dia sangat suka dengan kita. Dia akan tertarik dengan kita, dia akan ikut kita dan akhirnya masuk ke dalam tubuh badan. Ya kita solik berlebihan, kita berpakaian-pakaian yang bermegah-megahan, kita berpakaian saja untuk menunjuk-nunjuk, akhirnya dia akan masuk ke dalam tubuh badan kita. Dan pada bulan yang lepas kita berkongsi antara sebab yang lain adalah sedih yang bersangatan ataupun yang disebut sebagai kemurungan, depression. Ya, kita ni manusia memang ada sifat sedih, tapi ia jika ia berlebih-lebihan akan menyebabkan roh kita menjadi lemah, ya, menyebabkan syaitan ini boleh masuk dengan begitu mudah. Ramai sekarang kita tengok, ya, yang kelar tangan, yang bunuh diri, yang ya, terjun bangunan, minum klorok, pencuci lantai, ha, ya, disebabkan bermula dengan perasaan sedih yang tak dapat dikawal kita kena pastikan seperti mana yang disebut oleh pakar sekretaris, sekiranya sedih kita itu lebih daripada dua minggu, kita telah diistiharkan sebagai pesakit mental. Ah ha, itu yang disebut oleh pakar perubatan. Kena jumpa dengan pakar sekretaris, kena jumpa dengan kaunselor untuk kita berubat. Untuk kita pulihkan balik semangat kita. Jumpa perawat Rukiah. Sebab penambah perisanya adalah jin makhluk halus ini yang menyebabkan kita tak boleh kawal perasaan tersebut. InsyaAllah hari ini kita kongsikan perkara yang keenam, iaitu perkara yang berkaitan dengan memuja atau memanggil nama-nama jin melalui mentera, jampi dan lain-lain. Apa sahaja yang berkaitan dengan makhluk halus ini, kita menggunakan perkhidmatannya ya, akan menyebabkan kita boleh diganggu. Kadang-kadang bukan kita nak gunakan dia disebabkan kita salah ikhtiar kita salah jumpa orang yang menggunakan jin ini akhirnya kita akan terkena sekali. Kita tak nak melakukan sihir tapi bila tersalah kaedah, tersalah jumpa orang yang menggunakan perkhidmatan jin, kita telah melakukan sihir untuk diri dan keluarga kita sendiri. Kita kadang-kadang tak perasan apa ilmu yang seseorang itu belajar, ilmu ilmu kebatinan ilmu-ilmu yang mengandungi perkara-perkara khurafat syirik kepada Allah. Akhirnya kita terjebak sekali. Kadang-kadang kita ni cuba elak eh kawan-kawan syurkan. Kita tengok orang ni berubat sembuh. Jadi kita cubalah. Ah ha, perkataan cuba ini, ikhtiar ini kena hati-hati. Jika tersalah mengakibatkan kesan yang amat buruk kepada diri kita, warga kita seumur hidup. Dia macam kita masukkan darah yang tercemar. Orang yang dimasukkan darah yang tercemar contoh ada penyakit HIV. Ya doktor tersalah masukkan darah akhirnya boleh menyebabkan kesan seumur hidup. Kita tak pasti tak pasal-pasal terkena HIV disebabkan tersalah masuk darah. Begitu juga kalau kita tersalah pilih perawat. Elok-elok tak ada gangguan, gangguan boleh masuk ke dalam tubuh badan kita akhirnya mengganggu seumur hidup kita. Nak keluarkannya Ya Rabbi Amat seksa lah ya? Kadang-kadang amalan-amalan yang pelik-pelik juga Boleh menyebabkan Kita ini terganggu ya, Contohnya penggunaan mentera jampi serapa ya, pengguna, Penggunaan khidmat jin khadam dan sebagainya Berbayah dalam amalan-amalan kebatinan yang sama dan tidak jelas Mengamalkan dan mempercayai perkara-perkara khurafat Penggunaan tangkal dan azimat Ini semua yang boleh menyebabkan kita terdedah kepada gangguan. Kadang-kadang kita ya, yang mengamalkannya ini tak diganggu. Yang terasa amat diganggu adalah kadang-kadang sekelilingnya. Isterinya, anak-anaknya, jirannya ha, akan diganggu. Kita tak tahu mana pun rupanya suami mengamalkannya. Ya, banyak contoh. Ya. Hari ini saya ada buat beberapa contoh insyaAllah. Ada seorang pesakit ni dia telah salah masuk satu pertubuhan tarekat. Ya dia masuk satu tarekat dengan tujuan untuk ya mendekati Allah, nak belajar agama. Jadi bila dia masuk satu tarekat ni, akhirnya dia tersesat, dia belajar ilmu yang pelik-pelik. Akhirnya beliau diganggu satu keluarga oleh makhluk halus ini akibat ya tersalah pilih guru, masuk satu tarekat, ya akhirnya diberikan amalan-amalan yang pelik-pelik ya untuk penjagaan diri, penjagaan keluarga dan sebagainya. Ya kita tengok contoh ada satu yang disebut sebagai a uh, dia kata silat malaikat. Nama pun dah pelik dah dia kata. Okey, dia kata ilmu ini berkaitan dengan silat malaikat. Ni di ini buku amalan yang diberikan kepadanya. Orang yang memiliki buku ini, yang mengamalkan pun dah meninggal dunia. Pada dua tahun yang lepas. Alhamdulillah dia sempat bertaubat, dia sempat buang semua amalan-amalan dia. Tapi kesannya keempat-empat anaknya diganggu oleh makhluk halus ini. Ya, Antara amalan yang perlu dibuat semasa dia masuk dalam tarikat ni adalah dipanggil silat malaikat. Okay. Apa amalan yang perlu dibuat? Ah ini antara jampi yang perlu dibaca dan diamalkan. Ya, dia baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Doa Allah akan tudungku. Muhammad akan payungku. Kariman katibin di kanan, di kiri kananku. Sidang malaikat mengiringkan aku. Dahulu Allah kemudian Muhammad. Sulaiman wa'alaikumussalam. Daud Khalifatullah. Musa kalamullah. Isa Allah. Ya Hanan, Ya Dayyan, Ya Burhan. Ya Sayyidi, Ya Maulana. Allah jua yang mengetahui berkat aku memakai syekh sifat khalifatullah dalam kandung kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah dia kata ini amalan perlu dibuat ketika tidur hendaklah dalam keadaan berwudu ah ha, nampak macam okey dalam keadaan berwudu ini sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dinasihatkan tidak tidur bersama isteri ah ha, bila baca je mentera ni Jangan tidur dengan isteri. Kena duduk jauh-jauh. Kerana ditakuti ada pula yang kena tendang. Selamat beramal. Ha, ini bukan saya cakap. Ini amalan yang diamalkan oleh pengamalnya. Akhirnya satu keluarga ini diganggu oleh makhluk halus. Okey. Antara lagi apa amalan yang pelik yang beliau lakukan adalah uh, sembelihan. Cara sembelihan. Dikatakan kalau dia nak menyembelih dia ada kaedah-kaedah yang tertentu. Boleh katakan bid'ah ah dolalah. Lah. Perkara ini tertolak daripada agama. Apa amalan dia ketika nak menyembelih sesuatu? Ya, ah ni. Dia kata hendaklah berwuduk. Orang tukang sembelih ni perlu berwuduk. Kalau ada siapa sini berpengalaman menyembelih binatang, kalau saya salah tolong betulkan. Ini memang amalan yang dilakukan pesakit ini. Dia kata kalau nak sembelih binatang, ini dia kena buat mengikut amalan tarekat yang dia belajar. Yang pertama hendaklah berwuduk. Lepas berwuduk baca bismillah. Ya bagi salam kepada Nabi Sulaiman. Oh, uh, payah ni. Kan nak bagi salam kepada Nabi Sulaiman. Assalamualaikum wala assalamualaikum ya Sulaiman dia kata niat dalam hati minta izin sebab Nabi Sulaiman lah yang menjaga binatang oh, okey pegang pegang ayam atau binatang kedudukan kaki kanan ke hadapan dengan mengiring ke kanan Oh, ini pelik islamkan ayam tu dulu mengucap dan sebut zamban asyhadu alla ilaha illallah muhammadur rasulullah ada kepatut disuruh islamkan dulu binatang yang nak disembelih. Betul ke tukang sembelih yang ada kat surau ni? Kalau <laughs> betul, kalau tu betul, ah betul kalau saya. Saya rasa tak ada amalan ni. Nabi tak pernah ajar untuk islamkan dulu binatang ni. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sembelih daripada atas ke bawah bagi kalau contoh ayam jantan, kalau ayam jantan daripada atas ke bawah, kalau Betina dari bawah ke atas. Ah tu kaedah dia. Bila sudah selesai, maka ucapkanlah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kan pelik. Dia buat tak? Dia buat. Seluruh ahli jemaahnya perlu buat ini. Mulakan dengan syahadah, tutup dengan inna lillahi wa inna ilaihi Ya? Orang yang memegang ayam kena ucap innalillahi wa inna ilaihi rajiun niat dalam hati supaya hanya busuk hanya pulang ke darah lemak manis pulang ke daging sebab itu dia sembelih tak ada bau dia kata saya boleh confirm, dia kata kambing yang kita sembelih ini tak ada hanya kambing mudah untuk binatang ini disembelih siapa tolong jin amalan dia. Hari ah, ini contoh, dia ya, banyak lagi amalan-amalan yang dia lakukan mengikut tarekat yang dia masuk ini amalan yang dia dilakukan. Susah-susah so, lagi menyesatkan. Terkena dia akhirnya satu keluarga jadi masalah. Kadang-kadang disebabkan perkara ini amalan-amalan ini menyebabkan yang disebut sebagai saka. Orang-orang dulu mungkin melakukan akhirnya terkena pada ahli keluarga yang lain. Jadi turun temurun. Kalau amalan ini tak diwariskan kepada pewaris yang ada, maka dia akan mengganggu. Okay. Ha, itu ancara contoh-contohnya. Hukum menggunakan perkhidmatan jin, apa cara sekalipun, hadam ke, rijalul ghaib ke, bunian ke, kita tengok apa fatwa yang dikeluarkan oleh ulama kita. Keputusan Muzakarah Fatwa Kebangsaan 2016 dan Jabatan Mufti Pulau Pin dan Jabatan Mufti Pahang ia berpendapat bersahabat dengan jin dengan tujuan mendapatkan pertolongan dalam apa cara sekalipun adalah ditegak ditegah oleh syarak hukumnya adalah haram. Ia meminta pertolongan jin dalam rawatan perubatan sehingga membawa kepada syirik adalah haram. Meminta pertolongan jin untuk mencari kekuatan dan kehebatan hukumnya adalah haram meminta dan menggunakan perkhidmatan jin untuk ilmu sihir atau nujum juga adalah hukumnya haram. Ya, pandangan Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan 23 Oktober 2018 menggunakan perkhidmatan jin adalah dilarang bagi menyekat jalan-jalan yang boleh membawa pada kerosakan akidah. Jadi, dua fatwa yang kita dah dengarkan ini menyebut dengan jelas adalah ditegah dan diharamkan. Penggunaan perkhidmatan jin apa cara sekalipun jadi kita kena pastikan bahawa orang yang kita nak jumpa sebelum ikhtiar tidak menggunakan langsung perkhidmatan jin baru-baru ini ada orang ajak saya bermuzakarah dia perubat dia mengubat dia menggunakan ya sahabat dia yang berada di putri gunung ledang dia kata dia ni bersahabat dengan putri gunung ledang dan dia ni mengamalkan perubatan, dia nak menyatakan hukumnya boleh. Dia kata dia dah banyak dah tolong orang menggunakan sahabat dia ni. Ramai yang sembuh. Ramai yang berjaya dipulihkan. Takkan tak boleh. Itu satu ikhtiar. Yang tolong juga adalah Islam. Dia nak lawan fatwa. Akhirnya, ya kita minta jumpa. Sampai sekarang belum ada date lagi untuk kita bermuzakarah. Dia tak puas hati bila kita cakap benda ini tak boleh yang cakap bukan saya nak sampaikan tapi adalah ulama-ulama kita yang ada di negara kita. Yang mereka dah cari kesimpulan yang paling baik dia kata dua pendapat ini. Satu ditegah oleh syarak dan dilarang, yang kedua adalah diharamkan. Berat tu sebenarnya. Bila perkara ini ditegah dan diharamkan, hukumnya berdosa besar kalau kita buat. Ya, kita kena taatlah ulu amri kita. Kalau beliau menyatakan hukumnya tak boleh, maka tak bolehlah. Ya, kita tengok pula contoh apa lagi perkara yang boleh melibatkan ya yang boleh melibatkan perkhidmatan jin ini antaranya penggunaan jampi mentera dan serapah. Kita tengok contoh pengamalan orang dulu-dulu. Dia menggunakan sebelum buat rawatan ada amalan yang perlu dibuat. bacaan-bacaan Quran yang ditebalikkan. Kalau kita tengok di YouTube. Type dekat YouTube. Perkataan amalan. Bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Diterbalikkan. Yang dah tonton hampir 50 ribu orang. Yang mengambil ijazah. <coughs> Penggunaan. Amalan. Membaca Bismillah secara terbalik. Siapa yang beri ini kiai haji sekian sekian sekian. Berada di Indonesia. Dia buat secara live kalau tengok pakaian dia memang macam ustaz. Dia kata inilah amalan yang ampuh untuk rawatan bagi bayi yang ada masalah gangguan, rumah yang ada gangguan, ya pesakit yang ada masalah sihir dan sebagainya. Perlu dibacakan amalan yang terbaiknya adalah membaca bismillahirrahmanirrahim secara terbalik. Siapa boleh baca? dalam keadaan terbalik. Bismillah itu. Ah, pelik bunyinya. Ya. Yeah. Ini ini bunyi dia kalau kita bacakan dalam terbalik jangan diamalkan. Dia kata perlu amalkan selama 44 hari selepas solat setiap kali solat tujuh kali baca. Lepas solat subuh tujuh kali baca, Zuhur tujuh kali baca, ya, yeah. Asar tujuh kali baca sampailah Isyak tujuh ah, kali baca. Ya, yeah. apa yang perlu dibaca? Ha nah, ni contoh dia. Mihrroh nihma rahillah misbi mihrroh mihrroh nihma rahillah misbi mihrroh mihrroh nihma rahillah misbi ha, itu bila bismillah itu diterbalikkan sembuh tak orang yang dibacakan dengan bacaan ini sembuh lari tak jin yang ada dekat rumah tu lari sebab syaitan yang ada mengamalkan bersama orang ini lebih otai dan lebih besar daripada yang duduk dalam rumah tu. Dia nampak benda itu berkesan, dia kata boleh amalkan. Nauzubillah. Ya, bila kita tengok pendapat ulama, benda ini menghina Al-Quran. Mengubah Al-Quran. Walaupun satu huruf, kita perlu bertaubat nasuhah. Kita dah menjejaskan akidah merosakkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala perlu syahadah semula. Woi berat tu. Sangat berat. Siapa yang mengamalkan ni perlu syahadah semula. Perbaharui Islamnya sebab mengubah perkataan kalamullah. Sangat dahsyat. Ya. Apa lagi amalan orang-orang dulu yang masih ada sekarang yang sangat memberi kesan kepada pesakit sekiranya kita berjumpa dengan perawat yang mengamalkan ni antaranya bacaan qul Wallahu ahad secara terbalik dipanggil Song songsang al ikhlas secara songsang siapa boleh bacakan dibacakan secara terbalik qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad baca terbalik ada tak yang mengamalkan ada ampuh tak ampuh sangat kuat sebab jin yang jaga ayat ini yang ikut pengamalnya sangat-sangat kuat dan otai. Setakat yang kecil-kecil punya jin itu dia tak ada hal sangat. Tapi jumpa pengamalnya ni kita tak tahu apa malam ni kita pergi jumpa dia pegang kita, dia rawat kita, sembuh tak kita? Sembuh. Seko jin ikut dia dah. Pesakit ni. Ah, sebulan, dua bulan okey, masuk bulan ketiga sakit balik. Makin teruk dan makin teruk. Ha? Ah. Kena jumpa perawat ni balik. Dirawat, sembuh lagi. 6 bulan sakit balik. Tak selesailah semua hidup. Ya, apa bacaan dia? Ahadun kufwal lahu yakul lam <Sessalam> yulad lam yalid lam samadallahu ahad. Ah, itu kalau kita bacakan terbalik. Pelikkan bunyi dia. Jadi maksudnya pun jadi terbalik. La haula wala quwata illa billah. Dia kena ya baca secara songsang. Ini kajian daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Ya tahun 20 saya tengok 2010 rasa ni. 2009. Kajian pada tahun 2009, bukan 50-an, bukan tahun 60-an, tahun 2009. Maksudnya kira tak adalah lama sangat, 10 tahun 20 tahun yang lepas. Masih baru dan pengamalnya masih hidup. Jumpa perawat ini sembuh tak sembuh? akhirnya jadi masalah kepada pesakit yang dia rawat. Ini amalan dia. Lepas baca tu dia ada beberapa amalan lain. Lepas baca ya uh, ikhlas ini secara songsang dia ada baca ya dia punya mentera. Dia kata kuluhu songsang rajah iman kudungku malaikat jibril tekanku yang nuntun nabi Muhammad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha ah, itu dia punya jampi selepas membaca Qulhu secara song Kan satu perkara yang hurafat syirik kepada Allah. Membaca Al-Quran itu secara terbalik. Mengubah ayat Al-Quran. Mengubah kalamullah. Mengubah apa yang ada di dalam Al-Quran. Satu perkara yang sangat ditegah oleh syarak yang menyebabkan seseorang pengamal itu perlu bertaubat nasuha dan memperbaharui syahadahnya. Itu dia punya masalah yang jadi masalah lain kepada kita yang berjumpa dengan perawat sebegini. Macam mana kita nak tahu kita pun tak tahu apa dia amalkan. Tu kena hati-hati. Cek latar belakang perawat yang kita nak jumpa supaya kita tak terjebak sekali. Kadang-kadang ha, ada juga ya contoh jampi yang digunakan untuk Menarik minat wanita Diajarkan beberapa jampi Kita ni jodohnya lambat ya. Jadi kita ni pula Suka dengan seseorang Orang tak suka dengan kita Nak Kita nak kat dia betul-betul Nak sangat Bila nafsu ni dikuasai Tak boleh nak kontrol Kita sanggup melakukan perkara Yang bertentangan dengan agama Dengan syariat Jumpa seseorang kau pakai benda ni Kau baca benda ni perempuan tu akan ikut engkau sampai mati. Apa jampinya? Ah ha, ini jampi yang pernah dia ajarkan. Juga ada dalam kajian Universiti Kebangsaan Malaysia. Ya, apa jampi dia? Bismillahirrahmanirrahim. Akub ribu fiyahum wa ta'un wa iblis ajma'un. Ya iblis ajma'un. Aku suruh engkau. Sifatkan diri engkau sebagai aku. Pergi engkau ganggu dia. Sebut nama perempuan yang kita suka. Ya, ganggu dia pada malam ini. Aha. kita menyeru kepada iblis supaya membantu kita dapatkan perempuan ini. Terganggu tak perempuan ini akan diganggu. Okey, pengamalnya ini dia dapatlah apa yang dia nak. Kesannya kepada keturunan-keturunannya seperti yang disebut oleh Ustaz Selamat. Ustaz Selamat dah kuliah pasal saka. Ini contoh yang menyebabkan menjadi saka pengamalnya selamat dunia dan akhirat. Ah, tak kena ganggu pun dapat lagi isteri yang cantik. Akhirnya yang diganggu oleh anak-anaknya, keturunan-keturunannya akan diganggu seumur hidup disebabkan pengamalan-pengamalan sebegini. Nauzubillah. Contoh lagi apa amalan-amalan yang pelik? Ya penggunaan penggunaan perkhidmatan khadam, ya. Contoh orang menggunakan khadam ayatul kursi dia ada satu amalan kena membaca ayatul kursi selama 44 hari duduk dalam bilik berserah diri kepada Allah tidak melakukan maksiat memakai wangian dan doa. Ya kadam ayatul kursi ini terdiri daripada jin Islam. Dia akan ikut kepada pengamalnya. Nampak macam okey. Eh kena solat jaga tak boleh buat maksiat, kena kerap berdoa kena baca selama 44 hari tanpa henti baca apa ayatul kursi ini semua dipanggil talbis iblis belitan-belitan iblis yang datang hadam itu adalah jin walaupun daripada jin Islam tapi kita haram menggunakan perkhidmatannya dia akan ikut berdamping kepada orang yang mengamalkan dia akan datang dia kata dalam ni berjubah berwarna hijau dan akan bertanya apa hajat kamu. Okay. Bila kita bagi tahu apa yang kita nak, maka dia akan ikut seumur hidup dan akan mengganggu keturunan-keturunannya yang lain. Ha. Ah. Kita tak jumpa dia, kita tak amal. Kita jumpa perawat yang mengamalkan. Dia pegangnya kita, sentuh je sikit, dia transfer dia punya khadam ini Khadam dia bukan satu atau dua Kadang-kadang banyak Yang ketua menjaganya ada Tentera-tentera yang lain pun ikut Dia hantar satu dekat kita Kadang-kadang dia tak niat pun nak hantar Dia tak ada niat langsung nak hantar Cuma nak tolong aja Disebabkan amalan ini Dia pegang jin ini dah standby nak ikut Sebab itu kita diganggu Bahaya sangat benda ni sangat-sangat berbahaya sangat kena hati-hati ya contoh lagi apa amalan yang boleh menyebabkan kita diganggu oleh makhluk halus amalan kebatinan yang tidak jelas beramal bertujuan mendapatkan sesuatu kelebihan kehebatan atau keistimewaan amalan yang melampau tidak bertepatan dengan al-Quran dan hadis yang sahih zikir dan wirid bukan dari sumber yang sahih jadi kita kadang-kadang beramal itu untuk sesuatu tujuan kehebatan kalau baca Al-Ikhlas ini seribu kali, sepuluh ribu kali, maka kita dapat kebal. Ya, ilmu kebal, pukulan jarak jauh, pembedahan batin, rawatan jarak jauh, ya, kebatinan dalam ilmu seni bela diri. Kena hati-hati. Kalau tersalah, akhirnya kita akan diganggu oleh makhluk halus ini. Kalau tak kena pada kita, kena pada anak-anak kita. Tak kena pada anak kita, kena pada jiran-jiran kita. Kena hati-hati. Ya, sebab ini satu perkara yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Kita nak tengok benda tu macam okey, bacanya ayat Quran, zikirnya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, zikirnya la ilaha illallah, takkan tak boleh. Tapi dia ada tujuannya. Nak kebal, nak hebat, nak jadi kekuatan, nak boleh baca fikiran orang, nakkan sesuatu yang tak ada pun dalam syariat. Kalau nak sesuatu kelebihan akan diberitahu dalam hadis. Nabi kata kalau amal ini boleh mengelak daripada perkara yang tidak baik. Contoh kalimat tamah. Sesiapa yang baca kalimat tamah, a'udzu bi kalimatillah tammati min syarri ma khalaq. Tiga kali sampai ke satu tempat yang ada mudarat, Nabi kata tak kena mudarat tersebut. Itu kita boleh pakai sebab ada dalilnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. So kena hati-hati. Sesuatu amalan yang kita terima, kita kena cari sumbernya. Sahih ke tidak, boleh ke tidak. Kadang-kadang ha, nampak macam okey. Ya, yeah, tapi dia boleh menyebabkan perkara yang tidak diingini. Okey. Ke, eh, antara yang lain, mengamal dan mempercayai perkara-perkara khurafat. Semua cerita sama ada rekaan, karut, dusta atau khayalan. Ajaran-ajaran, pantang larang, adat istiadat, ramalan-ramalan pemujaan atau kepercayaan yang menyimpang daripada ajaran Islam. Kepercayaan kurafat. Antara contohnya, mempercayai kubur keramat, mandi safar untuk buang sial, percaya kepada amalan perbintangan, amalan menjamu jin dan sebagainya. Ini semua satu perkara yang kurafat yang perlu ditinggalkan. Sekarang ada satu lagi amalan yang kita rasa okey tapi sebenarnya satu perkara yang perlu kita hindarkan. Contoh kita dah tak tahu nak buat apa. Ada seorang motivator ajarkan kita, buka Al-Quran. Pergi dekat Al-Quran, tutup mata dengan tenang, doa. Ya Allah, berikan aku petunjuk ya Allah, apa masalahku ini ya Allah? Untuk mendapatkan ketenangan. So, jadi, dengan gerakan hati, bukalah Quran tersebut dia buka. Bila buka, dia tengok ayat. Ah, surah ni. Dia dapatlah surah daripada gerakan hati. Selepas berdoa kepada Allah. Jadi digunakan ayat tersebut, diamalkan ayat tersebut. Jadi ini ada seorang motivator ajar dan sangat popular. Dia kata penggunaan ini boleh membantu menyelesaikan masalah kita. Dah tak tahu nak buat apa, kita bertawakal kepada Allah dengan kaedah ini. Boleh ke tak boleh. Uh, hukumnya tak boleh, jangan buat. Jangan buat perkara sebegini. Boleh mendatangkan ya syaitan membantu perkara ini. Elok-elok tak ada gangguan yang menggerakkan kita bukannya Allah Subhanahu wa taala tapi syaitan. Dia gerakkan hati kita, dia bukakan, dia bukakan Quran, dia bagi ayat yang konon-kononnya sesuai dengan masalah kita. Ini semua perkara-perkara khurafat yang perlu ditinggalkan. Ya, Contoh lagi tempat tu keras perlu minta izin. Tok cucu tumpang lalu. Ha, ah, ini semualah ya Allah. Masuk ke dalam hutan. Kita minta izin dengan penghuni tempat tersebut. Minta maaf lah ya. Saya nak berkemah kat sini. Saya nak ber... Apa? Berkehlah dekat sini. Saya minta izin. Jangan ganggu cucu-cucu saya. Jangan ganggu anak-anak saya. Kita pergi minta izin dengan makhluk halus tersebut. Na'udzubillah. Benda ini satu kepercayaan dan perbuatan kurafat. Satu kepercayaan yang perlu ditinggalkan, satu perbuatan yang perlu ditinggalkan. Suka sangat jin ni. Bila kita buat je, ha, dia akan ikut. Dia akan muncullah nanti. Ya? Elok-elok tak kena gangguan, akhirnya boleh terkena. Ada satu pesakit kita datang, apa masalah dia? Dia pergi berkelah. Pergi berkelah satu tempat, dia berenang-berenang-berenang, dia jumpa apa? dia jumpa satu senjata lama keris macam bukan keris antara pisau bawa ke pedang lah dia agak panjang sikit dia ini tertanam di dalam satu batu dia macam terpacak dekat dalam batu di dalam air dia nampak benda tu kat dalam air dia cabut dia cabut dia bawa balik dia bawa balik senjata yang telah dibuang ini di dalam sungai dia bawa balik akhirnya dia dan anak-anak dia terganggu syaitan tu datang dia minta darah Dia nakkan darah dua, ke, dua orang Anak dia meninggal dunia disebabkan sakit Selepas diganggu oleh Makhluk halus ini. Selepas dia ambil Barang tu, satu keluarga dia sakit Diganggu, dua daripada anak dia Meninggal dunia. Ya, ini Pengalaman kita merawat pesakit ni lah Saya tanya apa punca-punca Ini bermulanya kisah tu. Saya cakap Mana pisau tersebut ada lagi tak Parang tersebut ada lagi tak Dia dah buang balik ke tempat yang asal tapi dah terkena juga akhirnya. Ah, ha. jadi satu perkara juga bila kita pergi satu tempat-tempat yang pelik, kalau kita pergi hiking ke, tempat berkelah ke, pesan dekat anak-anak kita jumpa benda pelik-pelik jangan ambil cincin ke. Ya kita pernah hiking dekat Gunung Nuang atau, ataupun gunung saya tak ingat gunung tu. Sampai kat tu pokok tu ada orang lilitkan dengan cincin. Diikatkan keliling pokok tu ada satu cincin dengan tali berwarna merah. Kak ini kalau kita bawa balik inilah mungkin ada benda yang akan ikut sekali. Jadi kena hati-hati. Pergi satu tempat bukan minta izin dengan benda tu tapi kita minta perlindungan dengan Allah dengan membaca kalimat tamah ataupun membaca doa-doa perlindungan antaranya Bismillahirrahmanirrahim. la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Tak tahu juga kita bacalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim masuk mandilah insyaallah kita akan terlindung ya seterusnya penggunaan tangkal dan azimat ya banyak juga orang-orang yang datang ke pusat rawatan yang hantar benda-benda macam ni ya satu antaranya ha ni ini pun rare juga set kaki, kuku harimau serta kakinya ya pesakit ini atuk yang memakai dia memakai benda ni tujuan dia untuk jadi penggerun. Dia pakai orang jadi tunduk dengan dia, jadi garang. Ya, orang cakap dia cakap orang akan iya kan. Oh, baiklah. Baiklah sekali dia pandang orang, orang akan tunduk dengan dia, akan mengiyakan apa dia cakap. Ya, ini orang duduk di Rata Panjang Kelang. Dah meninggal dunia dah orang ni. Alhamdulillah sempat dia buang benda ni. Sebab apa dia buang? Cucunya diganggu cucunya ganggu dia ambil ni disimpan dalam kain kuning ni ditutup dengan kain kuning tu diikat ha saya pun mula tak tahu apa dalam kain kuning bila buka dengan kain kuning punyalah terkejut kita rupanya nah kaki anak rimau dengan kuku-kuku dia siap yang kena cucu cucunya ini jadi apa degil yang amat tak nak pergi sekolah melawan cikgu hisap rokok depan rumah kat rumah pun boleh hisap rokok lagi detengking mak ayah punyalah degil kata anak ni ni Cuba-cuba bawa pergi berubat. Bawa pergi berubat. Rukiah mengaum. Hmm. Hmm. hmm dah. Cakap eh. Apa hal budak ni umur dalam 13-14 tahun. Budak sekolah menengah. Tak nak pergi sudah degil yang amat. Bila kita rukiah. Jarang-jarang budak akan mengaum. Budak kadang-kadang susah nak merasuk. Takkan lah. Saya rasa kalau 10 orang. Satu pun susah. Tapi yang ni tak tahu Allah izinkan. Dia berlaku kerasukan menjadi Sri Piti Harimau. Barulah terbongkar rahsia atuknya menyimpan kaki Harimau ni. Sebagai amalan dia semasa muda. Semasa muda. Dia tengok cucunya mula sakit. Barulah dia rasa bersalah. Akhirnya dia buat pengakuan. Saya nak buang Ustaz amalan ini. Saya nak tinggalkan dah. Dia pun dah tak guna dah. Saya dah tua. Ya? Dia buangkan benda ni. Diserahkan kepada kita. Alhamdulillah. Cucunya dah taklah macam dulu. Duduk di tafiz, baca Al-Quran. Dah jadi penghafal Al-Quran. Dia punya lah degil amat. Disebabkan syaitan yang menjaga benda ni. Menjadi khadam kepada benda ni. Pengamalnya okey. Cucunya kena menjadi warisan saka. Saka harimau tu. Ikut dia dah. Okey. Ha, ni lagi contoh tangkal-tangkal yang ada. Antaranya ni yang dipakai pada pinggang seseorang. Dia akan memakai ni. Yang memakai ni adalah pembantu uh, rumah dia. Pembantu rumah dia pakai dekat pinggang supaya bos dia ni tunduk dengan dia. Ah ha, dia tunduk ikut cakap, dia tak marah-marah dia. Ah ha, pembantu rumahnya memakai benda ni. Ya, yeah? bila kita buka apa yang ada dalam ni benda ni. Ah ha, ni contoh yang ada dalam kain merah. Yang saya buka ni kain dia berwarna hijau. Ah ha, yang ni warna merah. Kita tak buka lagi pun tak tahu apa dalam dia. Dia adalah sesuatu dalam ni tangkalnya ni ha, ni contoh tangkal dan azimat okey dia menggunakan kulit binatang dia katanya rusa putih Dia eh, katanya ni kulit binatang rusa putih yang tertera kalimah-kalimah yang ada di belakangnya ada tulisan berwarna merah ya yeah. tujuan pengamalan ini saya tanya satu menundukkan yang kedua halimunan ya yeah. orang tak perasan dia kalau pergi rock block polis selamat jalan dia kata polis pun tak boleh saman dia, tak boleh kadang-kadang tak perasan dia lalu. Elok dia jalan. Dia kata dia nak test benda ni, okey tak okey. Dia pernah pergi buat apa? Tu dia nak masuk ward dekat Hestar. Dia nak ziarah orang dekat Hestar pada bukan waktu lawatan. Kena tembus beberapa security. Security bawah, pintu pagar pertama, pintu pagar kedua, nak masuk ke lift. Sampailah security yang ada dekat depan pintu ward. Semua lepas dengan selamba. Eh, mana pergi dia ni orang tak perasan dia. Sekuriti boleh tak nampak dia kesan daripada amalan ni. Dia memakai benda ni dekat pinggang dia. Siapa yang sakit? Isteri sakit. Isteri dia sakit. Ah ha, ini kesan penggunaan tangkal dan azimat. Siapa yang menggunakan benda-benda macam ini? Ah ha, ini contoh lagi lah. Ada saya bawa sikit. Ini biasa budak bayi dan sebagainya lah akan dililit di pinggang bayi dan sebagainya untuk elak kena uh, gangguan pada waktu malam akan dililitkan pada pinggang. Ini pinggang orang dewasa ni. Setiap simpulan-simpulan ini telah dijampikan. Saya dapat ni daripada seorang pesakit, dia kerasukan histeria di kilang. Dekat kilang tu dia tiba-tiba histeria, dia menjerit-jerit dan menyebabkan jangkitan histeria satu kilang kena lebih 40 orang. Puncanya, ya dia memakai benda ni dipakai pada pinggangnya diikat pada pinggang katanya boleh elak terkena hysteria akhirnya bukan dia seorang kena ke 40 orang kena bermula dengan dia seorang menyebabkan penyakit ini berjangkit jadi 40 orang ni Quran kecil yang dipanggil Quran Istanbul ya digunakan sebagai tangkal satu penghinaan kepada al-Quran mana mungkin al-Quran ini boleh dibaca dengan ya, baik kalau kita buka ni. Tak boleh nak baca ayat-ayat yang ada dalam ni yang dikata sebagai Quran 30 juzuk. Nauzubillah. Ini semua perkara yang bertentangan dengan agama. Ya, Nabi menyebutkan inna riqa wa tamaim tiwalah syirkun. Ya, jampi serapah tangkal pengasih syirik kepada Allah. Benda ini satu perkara syirik yang perlu ditinggalkan. Jadi sekiranya masih ada atau beramat perlu ditinggalkan. Kalau kita tak beramal atau pernah ada masalah, gangguan daripada masalah-masalah ini perlu diselesaikan. Perlu dirawat dengan segera. Jadi pada para pengamal atau yang pernah menyimpan kena taubat nasuha. Buang semua benda-benda ni. Ya jangan buat lagi. Amalkan zikir pagi dan petang. Buat rukyah mendiri. Buat bacaan rukyah untuk diri sendiri. Kita muah sabar diri balik. Ya perbaiki kesilapan diri. Buat tazkiyatun nafs dan akhirnya kita boleh berjumpa dengan para wakil syari'i untuk dibimbing untuk cara kita buangkan benda-benda ni dia tak boleh buang sesuka hati betul Allah mak kita dah jumpa benda ni kita ambil kita bungkus kita campak sungai Zah memang benda ni lupus tapi khadam yang menjaga dia tak lupus Diikut kita balik benda buang makhluk yang menjaga elok follow kita balik naudzubillah kena ada kaedah contoh kaedah kita nak buang Batalkan dia dulu dengan bacaan-bacaan ayat Quran. Baca Al-Fatihah, Ayatul Kursi, baca tiga kul, baca Bismillahirrahmanirrahim. Tiup dengan deras pada bahan tangkal ini. Barulah boleh dibakar atau dibuang. Jangan terus dibuang. Ah, kita kena batalkan dulu buhul-buhul ini, barang-barang sihir ini. Ini disebut sebagai barang sihir. Barang sihir tak semestinya orang tanam dekat rumah kita. Ada juga. Alah, tak bawa. Ada satu barang yang kita jumpa di dalam satu botol. Dia ya, dekat rumah pesakit. Allah dengan izin Allah, masa dikerasukan, ditunjuk tempat tu kat mana ditanam. Korek, korek, korek. Jumpa dalam botol. Dalam botol tertera nama dia. Ada ada lima nama yang disihirkan. Satu keluarga tu ada lima nama yang diletakkan dalam botol dalam kain kapan. Kain kapan tu di, dah dililitkan. Dalam kain kapan ada Lima nama termasuk orang yang sakit. Ha, tu saya tak bawa kain dia. Ada saya simpan. Ya. Okay. Apa yang ada contoh ni amalan. Okey ada amalan. Ini amalan yang terakhir lah. Perawat ini dia mengamalkan satu amalan untuk mengubat sebelum pesakit datang dia kena membaca beberapa perkara. Kalau ada kat sini. Sebab saya tengok benda tu agak Ya Allah. Saya agak menyeramkan jugalah. Sebab dia menggunakan. Ah, Okey. Barang-barang yang perlu digunakan untuk pesakit ini bawa sebelum berjumpa dengan perawat ini. Dia minta bawa apa? Buyung, beras kunyit, bertih, jaga, bertih bunga tujuh jenis, limau tujuh biji, asap kemenyan. Sambil asap kemenyan itu, sambil menyeru, seru maharaja jin. Ya? Jin pahlawan putri bongsu. Dia kena buat perkara ini. Ini pengamal yang dah bertaubat, diberikan kepada kita dan dia buat pengakuan. Inilah amalan dia untuk mengubat diubat pesakit sembuh tapi kesannya selepas itu ah pesakit ini akhirnya dapat saka daripada perawat ini ditinggalkan tadi jin-jin tadi jin putri bongsu jin apa-apa yang ada itulah ah disebabkan kesalahan memilih rawatan Okay, kalau ada sila buang bertaubat amalkan zikir pagi petang tingkatkan amal soleh biiznillah sembuh dengan izin Allah. Okey? Wallahu alam, moga-moga ia bermanfaat. Ini antara punca yang keenam kita terlibat dengan perkara-perkara yang berkaitan dengan jin. Tak sama ada sengaja ataupun tidak. Mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar kita semua terlindung daripada Ya, serangan-serangan makhluk ini terlindung daripada perkara-perkara khurafat, terlindung daripada perkara-perkara syirik kepada Allah. Moga-moga kita selamat dunia dan akhirat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam. Insya-Allah bulan depan kita sambung lagi perkara yang ketujuh dan seterusnya insya-Allah. Wallahu alam. Kita tutup dengan tas sebelum tutup ada soalan ke? Nak bertanya? Ada soalan? Tak ada. Alhamdulillah. Ya moga-moga bermanfaat. -moga kita tutup dengan tasbih kafarah. سوره العاص سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب إلي والعاص ان الانسان لفي حوس الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته